Woye kulit, joget lambuk. Ada berlaku ni. Angin menoro macam-macam. Nama, nak buat benda-benda lagu tu boleh kau dok. Ni kena pergi jumpa Tok Bomo lah. Yang angin ni angin. Yang bukit hatu dah. Hatu lain. Ni kita nak ajak-ajak. Hatu lain, angin lain. Apa dia pulak? Ni apa dia jadi demel lah, jadi sakit lah. Ni hatu ni kekoh dia. Bukit hatu kekoh dia. Angin. Angin ni kita panggil angin lah. Angin bagai. Angin ni dia banyak jenis. Angin woye kulit, angin menoro, angin joget, angin main mokyong, angin gapuh, angin silak, angin bomo. Angin ni tak ada hatu dah. Kalau orang sakit angin ni, kita suruh pelepah angin dia. Yang angin ke apa dia? Angin joget. Ha, kita pasal lagu dia joget sepukul, hilang lah angin dia. Pelepah angin dia. Yang bukan sakit dah. Yang bukan sakit dah, yang angin. Jangan gaduh misalnya kita tengok orang tua kita sakit. Bapa sakit, mek hatu, mek ni cekik, mek dok-dok. Dia jenis beda. Angin beda. Berubah orang, okay. Angin bukit hatu dah, tak ada hatu. Lepas cara nak buat dia, pelepah angin. Orang tak biasa silap, kalau tak silap, Allah sudah sakit orang lah apa dia. Main silap, pelepah angin, molek-molek dah. Tak ada hatu dah. Ni angin belakang ni, moyong. Dia panggil angin, dewa muda. Orang tua panggil angin, dewa muda. Nah. Kalau bomo kita kira-kira tu bit nombor satu. Ni nunjukkan orang ni sakit angin. Sakit angin ni bukit hatu, tak sudah bimbel, pelepah angin dia. Nah, angin Tesco ada juga. Mayedeh. Ni angin ni parah sebab habis piti. Ni angin juga. Togi mayedeh. Ya, moyo, ya demen. Nampak macam ayah kena ketik tung. Mek kita pergi. Iya mo. Nanti mek pergi mandi. Segar pula. Segar-segar dah pula. Angin sungguh. Nampak angin derak. Angin tepi patah. Ambil angin lah. Tak salah tu bukit angin. Tu kita tengok mak kita tu angin ke apa dia. Biasanya orang-orang tua ni tak kena angin dia. Maka dia jadi koho sakit, koho sakit. Tu yo ni yo kaitan dengan kau ni. Kita ni apabila duk besok buat satu benda, kita akan jadi macam tabiat kita. Tak buat tu. Angin buat sekup, buat kek pacikgu. Angin dia, kena pelepah angin. Kalau tak pelepah angin, sodohnya bakar rumah. Jadi mengepek, jadi nak marah tiba-tiba angin. Angin-angin, naik angin panggil. Tak hatu dah, bukit hatu tu. Cara nak pelepah dia, main benda tu lah. Lepas tu lagu mana nak main moyo? Buat lolok lah keting-keting-keting-keting-keting-keting. Joget lah lagu mana biar pelepah angin lah.